Terpantas, terkini dan sahih Bila-bila masa, di mana jua Berita di jari Subscribe YouTube Buletin TV3 Buletin pagi bersama saya, Marsla Hassan Tajuk utama pagi ini Tiga beranak rentung rumah didiam terbakar COVID-19, Kedutaan Malaysia jamin keselamatan 78 rakyat Malaysia di Mesir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiga beranak rentung manakala seorang lagi parah dalam kebakaran sebuah rumah di kampung Sungai Relung, Kamunting di Taiping awal pagi tadi. Kebakaran membabitkan sebuah rumah kelasi berkeluasan 549 meter persegi di mana tiga mangsa ditemui rentung dalam rumah terbabit. Ketika bomba tiba di lokasi, 70% bahagian rumah berkenaan sudah terbakar dan lima mangsa terperangkap dalam rumah itu. Katanya mangsa yang rentung dikenal pasti sebagai seorang wanita dewasa bersama dua anaknya, iaitu masing-masing seorang kanak-kanak lelaki dan perempuan. Seorang lelaki parah akibat melecur di bahagian belakang badan dan tangannya selain seorang kanak-kanak lelaki yang mengalami cedera ringan pada bahagian tangan. Kedua-dua mangsa yang cedera dihantar ke hospital berdekatan punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Kedutaan Malaysia di Kaherah, Mesir yang diketuai Datuk Muhammad Hanif Abdul Rahman sudah mengadakan pertemuan dengan 78 rakyat Malaysia yang terkandas akibat wabak COVID-19. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata pihaknya dan pejabat wakil negeri di Kaherah sudah memberikan bantuan yang sewajarnya kepada mereka. Selain bantuan di sana, pihak kedutaan juga sedang berusaha untuk membawa balik segera mereka ke tanah air. Sebarang masalah atau maklumat lanjut boleh menghubungi pejabat kedutaan di talian yang tertera. Sebelum ini, Kementerian Luar memaklumkan misi repatriasi melibatkan 55 orang dari Iran telah selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2, KLIA 2, jam 6.33 pagi kemarin. Bilangan itu terdiri daripada 46 orang rakyat Malaysia dan tanggungan mereka, 8 rakyat Singapura seorang rakyat Indonesia. Mereka menjalani kuarantin 14 hari di institut latihan awam yang ditetapkan. Terut dibawa pulang seramai 372 rakyat Malaysia dari Chennai dan Tiruchirapalli, India. Mereka dibawa pulang dengan dua buah pesawat AirAsia yang disewa khas dengan dibiayai sepenuhnya oleh MIC. Dalam pada itu, seramai 1,323 orang rakyat Malaysia masih terkandas di India. Semua pekerja diwajibkan mendapatkan surat kebenaran pergerakan daripada majikan masing-masing supaya tidak timbul kekeliruan ketika sekatan jalan raya. Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memberitahu bagi kakitangan kerajaan, Ketua Setiap Usaha Kementerian masing-masing akan mengeluarkan surat tersebut manakala pekerja swasta perlu mendapatkannya daripada majikan. KSU di kementerian masing-masing akan mengeluarkan surat kebenaran perjalanan. Begitu juga di pihak swasta. Mereka perlu mendapatkan surat kebenaran perjalanan melalui majikan-majikan mereka. Dan saya harap majikan-majikan sila serahkan senarai pekerja-pekerja mereka ke balai-balai polis yang berdekatan supaya mereka boleh mendapat pelepasan yang mudah. Beliau turut berkata kerajaan sedi maklum keperluan sesetengah pekerja yang tinggal dan bekerja di dua negeri berasingan justru dengan surat kebenaran berkenaan adalah bagi memastikan adanya penguatkuasaan yang lebih ketat ke atas pekerja di sektor atau industri kritikal yang diarahkan bertugas Kerajaan dalam pada itu memperuntukkan 12.2 juta ringgit untuk menyediakan makanan kepada 74530 pelajar universiti yang terkandas di asrama. Ia termasuk universiti awam dan swasta, kolej matrikulasi, kolej komuniti dan institut pendidikan guru di seluruh negara. Kerajaan akan menanggung sepenuhnya makanan mereka dan pelajar-pelajar tersebut bukan sahaja daripada IPTA tetapi juga daripada IPTS, Institut Pengajian Swasta, begitu juga dengan pelajar di College Community, pelajar-pelajar di Institut Pengajian Guru, malah pelajar-pelajar di program matrikulasi. Ya, semuanya melibatkan 74,530 pelajar dan jumlah kos yang ditanggung oleh kerajaan untuk 11 hari ialah sebanyak 12 juta 297450. Negara juga mempunyai bekalan makanan yang mencukupi sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan. Kerajaan juga membenarkan pekerja di sektor makanan bekerja dalam tempoh perintah berkenaan selain membenarkan kenderaan makanan beroperasi agar tiada gangguan bekalan. KKM dalam hari itu menyasarkan 2,000 petugas kesihatan sama ada yang telah pencin untuk kembali bertugas membantu kementerian. Satu pelan bagi perancangan berkenaan juga sedang dirangka. Kita dalam proses untuk melihat kembali macam bagaimana kita boleh meningkatkan sumber manusia, sama ada nurses, medical officer dan pakar-pakar kita. Tapi kalau MO yang fresh MO kita kena latihkan, latih mereka dulu bagi latihan dan sebagainya. Jadi yang penting adalah kita lihat mereka yang ada pengalaman. Contohnya nurses-nurses nurses yang telah bersara mungkin mereka ada pengalaman pakar-pakar kita yang dah bersara ataupun dah berhenti mereka ada pengalaman mereka boleh bantu kita lah. KKM juga akan menambah baik prosedur operasi standard SOP pengendalian jenazah yang positif Kementerian Kesihatan meminta semua jemaah tablik yang menghadiri perhimpunan di Masjid Sri Petaling yang tidak bergejala untuk mendapatkan saringan kesihatan di klinik dan hospital berdekatan. Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata pihaknya dalam usaha mengesan dan menggalakkan ahli tablik untuk tampil ke klinik bagi membuat saringan. Memang sekarang ini tak ada simptom pun untuk um jemaah tablik kita akan test semua jemaah tablik. Ya. Pada mulanya memang kalau kita ikut pertubuhan kesihatan sedunia kita hanya ambil test kalau mereka ada gejala. Kalau tak ada gejala kita periksa dan kita tak buat ambil test. Tapi sekarang hari ini kita telah setuju untuk ambil test walaupun tak ada gejala tambahnya dengan kerjasama polis, pihaknya sedang mengesan dan menggalakkan ahli tablik untuk tampil. Sehingga hari ini sejumlah 13,000 jumlah tablik disaring dan 6,700 sampel diambil. Daripada jumlah itu, 940 kes atau 62% kes positif direkodkan dari kluster itu. Kerajaan Negeri Sarawak mengumumkan pakej ransangan ekonomi bernilai 1.15 bilion ringgit bagi menangani impak penularan wabak COVID-19. Ketua Menteri Dato Abang Johari Tun Openg berkata, pakej bantuan khas Sarawak Kusayang yang mengandungi 16 inisiatif turut meliputi bantuan kepada barisan hadapan serta rakyat khususnya peniaga yang terjejas. Ingin saya nak sebutkan di sini bahawa jumlah yang lebih pada 1 bilion adalah datang daripada dana negeri Sarawak sendiri dan kita hendak berkongsi dalam masalah yang genting ini supaya rakyat yang mempunyai kesan sekecil sebanyak dapat kita bantu Daripada 1.15 bilion ringgit itu, sejumlah 974.75 juta ringgit membabitkan perbelanjaan langsung oleh kerajaan negeri untuk mengurangkan impak kelembapan ekonomi dan mengurangkan beban rakyat. Pakej bantuan khas Sarawak Kusayang merangkumi penangguhan pembayaran balik pinjaman pengecualian dari pembayaran dan diskaun perkhidmatan asas kerajaan negeri berjumlah RM179.79 juta ringgit untuk tahun ini. Bantuan berkenaan akan diagihkan selama enam bulan bermula April ini setelah mengambil kira pelbagai faktor antaranya agihan bantuan berjumlah RM250 sebulan kepada kira-kira 430,000 rakyat yang tergolong dalam golongan golongan B40. Anggota tentera yang bertugas di Kelantan akan menjalankan tugas dengan profesional bersama polis bagi meminta orang ramai tidak keluar rumah. Panglima 8 Brigade Infantry di Pangkalan Cepa, Kelantan, Brigadier General Zamsari Abu Hassan dalam pada itu menasihatkan semua anggota tentera agar sentiasa menjaga kebersihan diri ketika bertugas. Saya ingin ambil kesempatan untuk berpesan kepada rakyat sebagaimana juga yang dia telah dinyatakan oleh Tuan Timbalan Ketua Polis Kelantan tadi untuk mematuhi peraturan. Ya, kita akan melaksanakan tugas dengan profesional tapi kita harapkan kerjasama sepenuhnya daripada rakyat demi kesejahteraan rakyat juga. Dan akhir sekali kepada pasukan saya yang sedang berkhidmat, pesan saya adalah um, kekalkan kesihatan yang baik pada sebilang masa dan juga lindungi diri. Beliau terdahulu mengiringi Menteri Besar Kelantan, Datuk Ahmad Yaakob di sekatan jalan Pasir Pekan ke Kota Baru. Seramai 555 anggota ATM ditugaskan di Kelantan termasuk yang bertugas di lapangan sekatan jalan raya dan di markas tentera. Media Prima Berhad MPB melancarkan kempen pengumpulan dana bagi bantuan kemanusiaan COVID-19 melalui tabung kemanusiaan Media Prima NSTP. Ia bagi membantu kerajaan merawat pesakit dan membantu mereka yang terkesan akibat virus berkenaan. Dalam satu kenyataan media, pengerusi kumpulan Datuk Said Husian Al-Junid berkata setiap sumbangan amat bermakna. Sumbangan bagi pembelian dan kelengkapan perubatan yang kritikal dan keperluan lain bagi membantu usaha pemulihan pesakit yang dijangkiti COVID-19. MPB dalam pada itu akan membantu mewujudkan kesedaran dan menyampaikan maklumat yang tepat pada masanya. Selain menggunakan platform media sedia ada bagi mencapai demografi sosial yang luas serta merayu bantuan sehingga virus itu dapat dibenarkan. Orang ramai boleh menghulurkan sumbangan kepada akaun tertera. Kira-kira 47 rumah dari tiga kawasan iaitu Taman Jus Perdana, Kampung Pulau dan Pekan Selandar di Melaka dilanda banjir kilat berikutan hujan lebat petang semalam. Kebanyakan penduduk tidak menyangka banjir berlaku kerana negeri itu kini berdepan catuan air berjadual. Menurut penduduk, air naik dengan cepat sehingga kan ramai yang tidak sempat untuk menyelamatkan barangan keperluan mereka. Saya tiba dekat Selanda, memang air dah naik. Tiba sini, air memang tinggi. Hampir dekat satu kaki, air itu tinggi. So saya tak dapat selamatkan barang-barang apa yang sepatutnya ada dalam rumah. Sementara itu, seorang warga emas berusia 67, Hamidah Dola, berkata dia terduduk apabila pulang ke rumah dan mendapati rumahnya dinaiki air sehingga paras lutut dan tidak sempat menyelamatkan perkakas dan perabot di rumahnya kerana sebelum itu dia berada di rumah anaknya di Felda Bukit Sengge. Tapi apa barang? Eh sik, margin tu sekali kecil sikit aja, kapet tu aja. Habis kali ni, memang mak tinggi peti ais mak bin habis mak dia tinggi dekat dekat hampir-hampir dekat lutut kata. Ha mak cik pun dah tak boleh buat apa, terdiam aja Esko Perumahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri Melaka, Datuk Seri Ghaffar Atan yang melawat kawasan terjejas malam tidak menolak kemungkinan masalah perparitan turut menjadi punca kepada banjir kilat itu. besar impaknya selepas hasil pantas menampilkan prosiding ini secara dalam kewangan maya berita di jari subscribe youtube bulletin tv3 bertemu kembali dengan laporan antarabangsa. Sekurang-kurangnya 11,000 hingga 71,000 penduduk Indonesia berdepan risiko dijangkiti wabak COVID-19 sebelum sambutan Aidilfitri tahun ini sekiranya langkah drastik tidak diambil. Mengikut pengiraan penyelidik, Indonesia dijangka berdepan peningkatan mendadak sebanyak 71,000 kes COVID-19 menjelang penghujung April ini. Berdasarkan laporan Jakarta Post, mereka merujuk kes COVID-19 membabitkan dua negara dengan kematian tertinggi iaitu Itali mencatatkan pertambahan berganda dalam hanya lima hari manakala Iran pula dalam tempoh tujuh hari. Menurut Iqbal, gandaan kes berpanjangan bagi negara yang gagal mengambil langkah drastik mencegah penularan wabak berkenaan umpamanya Korea Selatan dan China yang mencatatkan kes berganda dalam tempoh 13 dan 33 hari. Di Indonesia, kes COVID-19 menunjukkan peningkatan berganda dalam tempoh 3 hari apabila ia meningkat daripada 172 kes disahkan positif wabak itu pada 17 Mac kepada 369 kes Jumaat lalu. Kes COVID-19 di seluruh dunia mencecah angka 378,394 dalam tempoh 24 jam lalu. 16,491 kematian dicatat dengan 100,584 ,100 pulih sepenuhnya. Amerika Syarikat mencatat kes baru tertinggi semalam dengan 9,883 individu positif COVID-19, sekaligus menduduki tempat ketiga senarai negara terbabit wabak itu di belakang China dan Itali. Dalam pada itu, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump berkata ujian klinikal bagi rawatan COVID-19 mungkin dapat dimulakan hari ini di New York. Katanya beliau percaya gabungan rawatan menggunakan ubat antimalaria, hydroxychloroquine dan antibiotik azitomycin boleh memerangi pandemik global itu. Ujian klinikal di New York akan bermula menggunakan ubat-ubatan sedia ada dan sebanyak 10,000 unit yang sedang dibangunkan akan diedarkan secepat mungkin. United Kingdom akan melaksanakan perintah kawalan pergerakan mulai tengah malam Isnin waktu tempatan. Rakyat negara itu hanya dibenarkan keluar untuk membeli makanan, ubat-ubatan atau tugasan kritikal. Perdana Menteri Boris Johnson mengumumkan perkara itu susulan peningkatan kes jangkitan coronavirus di negara itu. Setakat jam 9 pagi pada 23 Mac, sejumlah 6650 individu di negara itu disahkan positif, 335 pesakit meninggal dunia. Chancellor Jerman Angela Merkel disahkan tidak dijangkiti COVID-19. Kedahulu Jumaat lepas, doktor yang memberikan vaksin pneumococcus kepada Merkel dilapor dijangkiti coronavirus itu. Merkel yang dimaklumkan tentang perkara itu kemudian terus mengasingkan dirinya pada ahad lalu. Di Syria, ujian saringan COVID-19 ke atas penduduk di barat laut negara itu akan dijalankan dalam beberapa hari lagi. Menurut WHO, ujian itu dilakukan di tengah-tengah kebimbangan seandainya pandemik itu menjadi bencana terhadap penduduk yang mendiami kem yang sesak. Sebanyak 300 kit ujian diagnostik akan dihantar ke makmal di Idlib dan ujian saringan akan bermula sejurus lepas itu. Idlib adalah wilayah di Syria yang belum rekodkan kes jangkitan COVID-19. Setakat ini, tiga hospital sudah diubah suai untuk dilengkapi dengan unit rawatan rapi, unit isolasi dan ventilator. Hampir 1,000 pekerja kesihatan penjagaan digerakkan. Peralatan perlindungan termasuk 10,000 topeng pembedahan dan 500 topeng respirator bakal tiba beberapa minggu lagi. Sementara itu di Itali, ketuhar untuk membakar mayat di krematorium di Cremona, Lombardia mengalami kerosakan. Ia menyaksikan kira-kira 100 keranda bertindan di Dewan Ziarah. Menurut agensi berita ANSA yang memetik akhbar harian Liberta, kira-kira 314 orang meninggal dunia di wilayah berkenaan sejak wabak COVID-19 melanda. Krematorium hanya berupaya mengendalikan antara 12 hingga 13 mayat sehari, sedangkan setiap hari hampir 20 hingga 25 keranda tiba di pusat pembakaran mayat itu. Sementara itu, ANSA juga melaporkan 53 doktor dan jururawat dari Q Cuba tiba di Milan untuk membantu Itali menangani krisis COVID-19. Besar impaknya. Pantas menampilkan proseding kemampu. ini secara dan wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Sekian paparan Bulletin Pagi. Terus ikuti platform digital dan media sosial Bulletin TV3 untuk pelbagai perkembangan berita terkini. Saya Marcela Hassan. Selamat hormat dan Assalamualaikum.